kita juga nak melihat isu ini dari segi perspektif Islam dan juga hak asasi manusia. Kita terus saja bersama Profesor Madya Dr. Nik Salida Suhaila Nik Salleh, Pensyarah Kanan Fakulti Syariah dan Undang-Undang Universiti Sains Islam Malaysia USIM. Selamat tengah hari. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi. Selamat tengah hari. Apa khabar, Gigi? Khabar baik. Prof juga merupakan Pesuruhjaya Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Malaysia, SUHAKAM. Prof, kalau kita boleh bercakap mengenai perkara ini, dari segi perspektif Islam, adakah perkara ini boleh diterima? Seperti pemeriksaan dengan menunjukkan bukti darah haid atau beberapa cerita yang kita dengari dan diceritakan oleh pelajar-pelajar perempuan. Adakah ini kita lihat sebagai tindakan yang melampaui batas? Baik, pertama sekali ialah kita faham bahawa tindakan mana-mana pihak untuk memastikan bahawa dalam kes ini contohnya pelajar-pelajar yang mengatakan mereka dalam keuzuran yang syar'i, tidak boleh solat, tidak boleh melakukan ibadah-ibadah yang lain perlu dibuktikan. Jadi kerana itu saya fikir para pendidik mungkin nakkan bukti, jadi mereka cubalah buat sesuatu yang sukar untuk kita terima mengikut budaya, adat dan juga agama kita. Jadi tujuannya baik, itu kita perlu faham ya, untuk menjaga agama maksudnya. Tetapi dalam masa yang sama kita maklum apa yang Rasulullah SAW sebutkan dalam antara isi di dalam satu peringatan Rasulullah, iaitu wahai manusia, sesungguhnya darah, harta benda dan kehormatan kamu adalah haram ke atas sekalian sehingga kamu menemui Tuhan kamu. Ya, jadi daripada situ kita faham bahawa antara yang ditekankan di sini adalah kehormatan seorang manusia daripada haknya untuk menjaga tubuh badannya daripada disentuh, daripada dipermainkan, daripada dihina oleh orang lain. Jadi sekiranya kita berbalik kepada isu ini, saya fikir dalam konteks agama, matlamatnya yang baik itu tidak boleh dilakukan dengan cara yang tidak boleh diterima. Jadi dengan kita tidak memandang isu ini sebagai satu perkara yang perlu dihentikan, ya, saya rasa keadaan ini akan berterusan sebab hal ini bukan baru sebenarnya, dia sudah lama berlaku. Ya, cuma sama ada isu ini dibawa ataupun dibincangkan di arus perdana ataupun tidak. Jadi sepanjang pengalaman saya sendiri semasa bersekolah 20-30 tahun dahulu pun hal ini telah berlaku dan telah pun disebut-sebut di kalangan pelajar, ya. Tetapi kita merasakan bahawa itu adalah salah satu cara di mana cikgu-cikgu, ustazah-ustazah nak memastikan kita betul apabila berkata-kata ataupun membuat pengakuan bahawa kita dalam keuzuran dan sebagainya. Tetapi ia masih lagi melanggar apa yang kita fahami dalam agama, iaitu menceroboh maruah seseorang. Ya, dari segi mencari perkara-perkara yang kita namakan sebagai bukti itu. Jadi agak sukarlah untuk kita katakan hal itu perlu dilakukan. Ya, Prof. Adakah ini dari segi undang-undang ia melanggar hak asasi manusia? Adakah ia melanggar hak asasi manusia? Kedua, apa hak pelajar dalam perkara ini? Okey, dari sudut hak asasi manusia, antara yang perlu dilindungi adalah maruah, ya. Menjaga maruah seseorang manusia itu adalah hak yang asas dalam penjagaan hak asasi manusia. Begitu juga dalam Islam ditekankan soal penjagaan maruah itu. Jadi sekiranya hal yang dikatakan oleh pelajar itu berlaku, ya, jadi saya menganggap bahawa ia memang melanggar perlindungan maruah yang sepatutnya tidak boleh dilakukan oleh orang lain. Jadi mungkin untuk menjadikan matlamat itu tercapai, ya, nak memastikan pelajar tidak berbohong sebagai contoh, untuk kita menjaga agama pelajar-pelajar ini supaya mereka daripada sepatutnya mereka solatlah kalau tidak ada keuzuran. Jadi ada cara lain mungkin yang boleh dilakukan untuk memastikan pelajar tidak berbohong, tetapi bukan dengan cara yang pada saya melanggar dari segi maruah dan juga hak seorang manusia terhadap tubuh badannya. Ya, Prof, dalam masa yang sama, datang bulan atau datang haid ini selalu dimomokkan dengan perkataan kotor. Sedangkan pemahaman yang lebih penting di sini adalah ia sangat berkait rapat dari sudut kesihatan. Mengapa pemahaman kesihatan ini tidak diwawarkan dan gagal diterjemahkan dengan baik oleh guru-guru Islam? Sebaliknya, pelajar dilihat menggunakannya sebagai alasan yang dibuat-buat. Ya, so mungkin inilah waktunya kita melihat kepentingan pendidikan seksual yang perlu diterjemahkan dalam bentuk yang sesuai dengan falsafah dan objektif pendidikan Malaysia lah. Ya, kalau dulu kita sangat sensitif bila kita sebut pendidikan seksual, tetapi ini adalah salah satu perkara yang boleh diterjemahkan dalam konteks yang sesuai, dalam target group yang sesuai juga di peringkat pendidikan di sekolah. Dan ilmu-ilmu ini sebenarnya bukan berlangsung ataupun diajar secara langsung di sekolah. Dia bukan sebahagian daripada silibus pendidikan, terutama di sekolah rendah. Ya, jadi saya ingat mungkin pihak sekolah perlu mengambil ia sebagai satu perkara yang boleh diteliti semula untuk menjadi sebahagian daripada bentuk pendidikan, terutama kepada pelajar-pelajar perempuan. Dan di pihak pendidik juga saya ingat kita perlulah menjadikan ini sebagai satu yang serius, ya, perlu dibincangkan, perlu dicari penyelesaian yang tuntas, dan dalam masa yang sama kita maklum bahawa matlamat ataupun tujuannya untuk menjaga agama itu sangat baik, tetapi tidak boleh berlawanan dengan apa nama yang kita namakan sebagai hak asasi untuk menjaga maruah diri. Prof, ringkas saja, mungkin apa pendekatan yang sebaiknya, yang elok atau yang molek diambil oleh pendidik dalam mengenal pasti sama ada pelajar ini menipu atau mungkin pelajar ini ada masalah kesihatan berkenaan dengan datang bulan. Pandangan doktor. Ya, mungkin dari segi jadual kitaran haid setiap pelajar itu, pelajar perlu jaga, ya, maknanya setiap kali datang bulan bila mana cikgu-cikgu ataupun warden ingin pelajar itu membuktikan bahawa pelajar ini memang dalam keadaan datang bulan, maka mereka boleh tunjukkan tarikh-tarikh yang konsisten itu setiap bulan. Dan kita perlu mengambil sikap percayalah. Dan pelajar pula dalam masa yang sama juga cuba untuk sedaya upaya melihat soal ibadah ini soal yang penting, ya, sampai mereka tidak boleh menipu dalam soal ibadah, dan mereka tidak boleh memandang enteng soal solat itu sendiri. Jadi dia berbalik kepada bagaimana kita mendidik anak-anak dan pelajar-pelajar kita hari ini supaya mereka jadi orang yang tidak menipu, ya, macam mana mereka menjadikan kita menjadikan mereka sebagai generasi yang melihat solat itu sebagai tiang sebagai seorang yang beragama Islam. Kalau mereka menipu dalam soal solat, maka kita perlu melihat semua falsafah dan aspek pendidikan, dan cara kita mungkin ada sesuatu yang tidak kena. Ya, baik, terima kasih Profesor Madya Dr. Nik Salida Suhaila Nik Salleh yang merupakan pensyarah kanan Fakulti Syariah dan Undang-Undang USIM dan juga Pesuruhjaya SUHAKAM.